Okay, kepada follower-follower semua. So sekarang ni kita baru lepas install Mercedes-Benz CLA untuk Android Media Link. Jadi inilah dia. So jadi ini kita punya interface. Kita cuba tunjukkan overall kita punya interface. So inilah dia screen kita untuk Android Media Link, memang sangat gempak. So kita install sekali dengan reverse camera kita install. So saya tunjukkan sebut sikit. So Media Link ni memang sangat sesuai untuk install kepada kereta W204, W205, Mercedes, pelbagai lah kita ada. So kita boleh connect dengan apps. Anda boleh buka Waze, anda boleh buka YouTube, anda boleh CarPlay daripada handphone anda, pergi ke screen. Lepas tu banyaklah kegunaan dia. So saya tunjukkan salah satu. Untuk video pula kita support 4K. So 4K memang sangat nice, gambar 4K. So anda boleh tonton apa video yang boleh anda install ataupun download dekat dalam ni. And then anda juga boleh open apps seperti Android, seperti telefon anda. So anda boleh bubuh Gmail anda. So anda boleh download Waze, anda boleh download YouTube untuk tengok video. Banyaklah kegunaan dia. So tak ada masalah ni, tak ada kacau sistem original. Sistem lama, interface lama pun tak ada kacau apa-apa. So dia sangat nice. So anda boleh search saja ke mana anda nak pergi seperti biasalah. Kita kan selalu guna Waze, macam itulah. So normal. So lagi satu dia punya function dia, saya tunjukkan kepada follower-follower dekat luar sana. So jadi kita ada dia punya, boleh search Bluetooth. So Bluetooth pun boleh masuk, connect dengan handphone anda. Anda boleh call, anda boleh dengar semualah. So memang terdapat pelbagai, orang kata dia punya special, dia punya special lah anda kena install. Jadi boleh datang ke City Motorsport untuk install Media Link dengan reverse camera. Kita di bahagian belakang. So ni dia. So memang sangat nice. Cepat-cepat datang ke City Motorsport untuk install Android Media Link yang sangat-sangat terbaik.